Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to Ed and Stuff. Aku Ed. Macam biasa guys, aku nak say thanks to korang yang dah subscribe to this channel. Siapa yang belum subscribe guys, korang just klik subscribe button kat bawah and turn on notification sekali, okay? Jadi guys, aku hope korang semua berada dalam keadaan yang sihat-sihat lah kat luar sana kan. So, untuk video kali ni aku bukan nak share pasal running tips and aku bukan nak share pasal RC. But untuk video kali ni guys, aku nak ajak korang deco sikit guys. Deco DIY guys. So apa benda kita nak deco kan? Okay guys, macam ni, actually lately ni aku banyak spend time dekat aku punya workstation lah. And so basically belakang aku ni is aku punya workstation. So macam yang korang boleh nampak kan, depan workstation aku ni dia menghadap dinding. So dekat dinding ni macam-macam ada lah kan. Jadi aku panggil dinding aku ni sebagai aku punya wall of fame lah. Jadi bila aku buat kerja dekat aku punya workstation ni guys, aku senang dapat idea lah kan. So bila aku tak ada idea, aku boleh tengok aku punya RC kat sini kan. Lepas tu aku boleh tengok gambar family aku kat sini. So basically semua ada kat sini lah. Jadi guys, bila aku dah selalu spend time dekat workstation aku ni kan, and aku banyak tengok dekat aku punya wall of fame ni kan. So aku notice one thing lah, dekat aku punya belah kiri ni macam incomplete tau, macam ada ruang kosong kan. Sebab dekat atas tu ada satu wall cabinet kan, hanging cabinet. Jadi kalau macam dekat belah sini, dekat bawah cabinet tu ada aku punya RC kan, aku gantung kat sini. So aku pun fikir aku kena do something lah kan, aku kena do something untuk bagi dia nampak complete lah kan. And on top of that guys, macam korang nampak kat belah sini kan, aku pun ada aku punya extra body which aku dah paint aku punya another RC body kan. Jadi aku ada satu body spare. So aku pun rasa aku perlu gantung body ni dekat aku punya wall lah. Jadi the best thing untuk aku gantung aku punya spare body ni is menggunakan pegboard guys, okay? So guys, kalau korang tak familiar dengan pegboard ni, basically pegboard ni wall organizer kan. Dia multi purpose lah. So basically dia ada dia board, lepas tu dia ada banyak lubang-lubang kan. So dekat lubang-lubang ni korang boleh customkan apa benda yang korang nak gantung. Korang boleh letak hook, korang boleh letak shelf kan. So macam korang nampak dekat aku punya belah kanan ni, tu aku gantung aku punya RC lah kat situ kan. Jadi bagi aku pegboard ni dia kemas. Lepas tu yang best ni dia boleh custom lah kan. Whatever yang korang nak gantung, korang boleh gantung. Lepas tu dia durable guys. So board ni dia ada banyak jenis guys kan. Kalau korang tengok dekat Shopee kan, dia ada yang aluminium, dia ada yang chipboard, lepas tu ada yang plastik kan. So macam-macam lah. Jadi macam aku prefer yang Ikea punya pegboard tau. So Ikea punya pegboard ni dia, aku rasa dia chipboard juga tapi memang solid lah kan. Lepas tu dia ada macam-macam size. Macam Ikea ni dia ada 3 size lah. So kalau macam korang nak besar ke, korang boleh ambil yang besar kan. And kalau korang tak nak beli yang besar pun, korang boleh combine dengan yang kecil-kecil juga lah. Jadi dalam video kali ni guys, aku akan share dengan korang macam mana korang nak gantung pegboard ni, okay? So guys, aku punya pegboard pun ada dekat sini. Yang ni aku ambil yang square punya. So basically aku rasa dia 2 kaki by 2 kaki kot. Aku just unpack je lah kan. Dia dah sampai dalam 2 minggu juga, tapi aku tak sentuh lagi sebab tak ada masa. So aku, walaupun board ni Ikea punya guys, aku just beli dekat Shopee je kan, tak ada masa nak pergi Ikea kot. So aku beli 2 benda, satu dia punya board ni, lepas tu dengan dia punya hook. So ada 4 hook. And color board ni aku ambil yang macam kayu juga, macam aku punya existing lah kan. Ni dia guys. So nak gantung dia senang. Dia ada bracket yang korang kena attach dekat wall korang. Lepas tu korang just sangkut board tu dekat atas je lah. Okay guys, ni dia punya pegboard. Lepas tu ni dia punya mounting bracket. Ada 2 skru dekat dinding. Tengok dia punya instruction ni. Aku rasa tak ada apa sangat. Aku boleh, sebab aku dah pernah pasang kan, jadi aku tahu sedikit sebanyak apa yang aku kena buat kan. Jom kita pasang pegboard ni sekarang.
So guys, the first thing yang korang kena buat is korang kena marking dulu lah dekat dinding kan. Jadi aku biasa marking ni aku guna mata aku je. So aku just marking. Lepas ni boleh padam balik kan lain-lain ni. Kalau korang nak make sure, just guna spirit level untuk check balik. Yes, betul center guys. And tegak guys, okay. So guys, untuk ambil lubang yang aku akan mount dekat dinding, aku akan ambil yang second level kat sini. And yang kedua daripada luar, for both side lah, okay. Basically distance dia daripada atas adalah lebih kurang 2 inci, aku akan ambil 2.1 macam tu. Lepas tu di other side pun benda yang sama, 3.2 from both side. Lepas tu daripada atas tu lebih kurang 2.2 lah. So yang ni aku dah marking tadi guys, lebih kurang 2. Okay, lebih kurang 2.1, 3.5, 4.32 kat sini. Aku guna mata drill nombor 6. So dah lama tak drill kat ni guys. So boleh drill lah guys ini. Jangan tersalah lubang guys. Masukkan power plug. Drill lubang kedua pula guys. Masukkan power plug lagi. Jadi lepas ni kita boleh just install mount ni lah guys. So basically dua-dua ni korang adjust bagi balance, dan kita boleh screw guys, okay. Korang boleh guna cara manual, guna screwdriver. Oh kejap. Okay guys, sebaiknya kalau korang ada steel washer, korang boleh masukkan washer dulu guys, supaya Allah, washer lubangnya besar guys. Jadi terpaksa aku lupakan niat aku. Aku just screw macam biasa je guys. Okay, dan yang lagi satu, aku just guna electronic screwdriver guys. Senang sikit. Kejap je dah settle guys. Jadi guys, untuk lekatkan packboard ni mudah. Macam aku cakap tadi, aku akan lekatkan dekat second level punya lubang skru. So just masukkan skru yang dibagi. But dekat bawah ni korang kena buat something guys. Kena masukkan skru kat sini, dengan masukkan ni, supaya korang punya packboard ni tak slide lah. Simple je. Jadi aku akan dekatkan packboard ni dekat lubang skru yang nombor 2 guys. Satu lagi, last one guys. Kalau tak balance, kalau nampak tak level, kau boleh adjust packboard dia je guys. So that's about it untuk aku punya packboard. Kerja senang guys.
guys, so ni aku punya body RC. Aku akan hang somewhere kat center kot. So something like this. Jadi aku akan ambil dia punya hook. Aku tak measure betul-betul lagi guys. Mungkin somewhere kat sini ke. Try dulu tengok. Okay, ke dalam sikit. Jadi aku alih satu slot macam ni. Tengok matching ke tak. Ya, itu dia guys. That's it. That's it, tapi aku kena naikkan atas lagi. Aku akan letak dekat first one. Dekat sini. Itu dia guys. So nampak dinding aku dah complete guys. Berpeluh guys. Berpeluh. So guys, sebagaimana yang kau boleh nampak so aku punya wall dekat belah kiri pun dah complete. And belah kanan ni dah memang complete lah kan. So both side dah ada, aku punya satu ada RC, satu ada spare body. Jadi kalau korang boleh nampak kan masa aku install aku punya padboard tu, basically dia memang senang sebab dia boleh custom tau. So bila aku dah pasang padboard, dia punya hook tu aku boleh customize nak letak mana, gap besar mana kan. Jadi macam mana dengan segmen DIY Deco bersama Ad and Stuff kan. So aku harap benda ni bermanfaat untuk korang. Mana lah tu korang memang tengah cari solution untuk manage something on korang punya wall kan. Korang nak letak tools ke anything lah dekat garage ke apa kan. Jadi padboard is one of the alternative yang korang boleh guna lah. Cara nak pasang pun simple. And cara nak organize pun simple guys. Lepas tu dia punya all the fittings on the padboard ni korang boleh tambah lah kan. Macam aku just guna 2 hook. So ada spare lagi 2 hook. Mana tu lepas ni aku nak letak macam belah sini kan ada compartment ke apa. So semua korang boleh custom guys. Jadi guys, aku rasa that's about it untuk video Deco bersama Ad and Stuff kali ni. Jadi kalau macam korang nak cari padboard ni, korang just pergi Shopee, macam-macam jenis ada. Ataupun kalau korang nak yang Ikea ni, nama dia Ikea Skadis kan. So yang ni pun korang boleh dapat kat Shopee juga. Ataupun korang pergi terus kat Ikea, senang cerita kan. Tapi one thing guys, benda ni memang selalu sold out. Jadi kalau macam korang nak beli kat Ikea, sebelum pergi tu korang check dulu dalam apps ada available ataupun tak, okay? Oh, by the way guys, aku lupa nak beritahu guys, aku tak ada any affiliation sama ada dengan Ikea ataupun dengan Shopee, okay? Jadi kalau macam aku beli Ikea punya ni sebab this is aku punya preferred method untuk organize things on aku punya wall lah, kan? Jadi guys, kalau macam korang suka this video, macam biasa guys, korang klik subscribe button kat bawah, korang like and korang share dengan member-member ataupun family korang. Jadi guys, last words daripada aku, korang stay safe, korang take care. Kita jumpa lagi dalam next video and thanks for watching this video. Cheers guys, okay?